sebuah kondominium mewah. Lebih kurang jam 10 malam, kita telah masuk ke unit di tingkat 27 kondominium ini dan kita telah menahan seramai 7 orang yang disyaki menjalankan aktiviti parti liar dan juga aktiviti pelacuran. Jadi kita telah mengeluarkan kompaun ke atas 4 orang warga tempatan lelaki kerana menjalankan aktiviti sosial iaitu mengadakan parti liar dengan membawa seramai 3 orang lagi. Kita syaki GRO yang dibayar untuk tempoh 5 jam RM1,000 seorang. Jadi untuk warga asing ini, kita telah tahan mereka untuk siasatan di bawah Seksyen 372B kerana menjalankan aktiviti pelacuran, persundalan dan juga di bawah Akta Immigration. Manakala yang kita compound, kita ambil tindakan di bawah Peraturan 17, Peraturan-Peraturan Pencegahan dan Pengawalan Penyakit Berjangkit, Pelan Pemulihan Negara 2021. Semua warga asing kita akan bawa balik ke IPD Dang Wangi untuk siasatan lanjut. Kesemua mereka yang kita tahan dan juga kita keluarkan kompaun berumur lebih kurang antara 26 sehingga 33 tahun. Dan kesemuanya telah kita jalankan ujian saringan air kencing dan semua negatif kerana mereka hanya minum minuman keras.